الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر توابا أستغفر الله إن الله كان تواب. أستغفر الله إن الله كان تواب. أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله إن أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا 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 استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا <applause> أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده Subhanallah al-Azim Subhanallah wa bihamdih. Subhanallah al-Azim Subhanallah wa bihamdih. Subhanallah al-Azim سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده بسم الله الرحمن الرحيم خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Sadaqallahul azim. Ia menciptakan manusia, yakni lembaga Adam. Dari tanah liat kering seperti tembikar. Dan ia telah menciptakan jin dari lidah api yang menjulang-julang. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Ialah Tuhan yang mentakbirkan dua timur dan Tuhan yang mentakbir dua barat. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Ia biarkan air dua laut yang masing dan yang tawar mengalir. Sedang keduanya pula bertemu. Di antara keduanya ada penyekat yang memisahkannya. Masing-masing tidak melampaui sempadangnya. Yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Dari kedua laut itu keluar mutiara dan marjan, yakni permata. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Dan dialah yang menguasai kapal-kapal yang berlayar di laut. Yang berkembang tinggi layarnya seperti gunung ganang. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Segala yang ada di muka bumi itu akan binasa. Dan akan kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan sekalian makhluk yang ada di langit dan di bumi sentiasa berhajat dan memohon kepadanya tiap-tiap masa ia di dalam urusan mencipta dan mentadbirkan makhluk-makhluknya maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan asyik lagi kita berada dalam penafsiran surah ar-rahman Surah yang ke-55, juzuk yang ke-27. Bermula ayat yang ke-14 sehingga ayat yang ke-30. Ayat-ayat yang kita bacakan ini penjelasan terhadap keadaan sebahagian daripada nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Dan juga Allah menjelaskan bahawa kesudahan segala nikmat ini akan binasa. Bahkan alam ini juga akan binasa. Yang kekal ialah zat Allah Ta'ala yang maha kuasa. Untuk satu hikmah. Untuk satu tujuan. Yang Allah Ta'ala mengetahuinya. Akan hakikatnya. Kalau sebelum ini Allah Ta'ala telah menyebut tentang 11 nikmat utama. Kepada manusia. Bermula nikmat tertinggi yakni Al-Quran Al Karim. Ya Allah berikan kepada manusia sebagai petunjuk dan punca kebahagiaan dunia akhirat. Maka diikuti atau diakhiri dengan nikmat-nikmat makanan. Daripada tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, biji-bijirin yang menjadi sumber makanan manusia, bukan wangian. Pelengkap kepada kehidupan manusia. Maka Allah dalam ayat yang berikutnya menceritakan tentang sebahagian penjelasan nikmat. Kalau sebelum ini Allah menyebut di antara nikmat Allah ciptakan manusia. Pada ayat yang kita akan bacakan ini Allah menjelaskan bagaimana cara manusia diciptakan. Dan Allah juga menjelaskan tentang nikmat-nikmatnya, bagaimana ianya berfungsi. Dan bagaimana ianya akan memberi manfaat kepada manusia. Kata Allah, khalaqal insan dan dia Allah yang menciptakan manusia. Manusia di sini maksudnya Adam AS. Yang di permulaan makhluk Allah. Manusia. Min sal salin kal fakhar. Daripada tanah liat yang keras seperti tembikar. Fakhar Artinya tembikar. Atau kita sebut macam sayur. Bentuk tanah liat yang keras yang kalau ketuk bunyi. Bagi Allah sebut dalam berikutnya. Pada ayat yang berikutnya. Kata Allah Subhanahu wa taala, khalaqal insana min salsalin kal fakhab. Ai Allah menjadikan manusia itu asal kejadian manusia. Daripada, daripada tanah yang kering. Yang dapat didengar suaranya bila mana ia diketuk. So, tadi ketuk bunyi. Dan umpama dia seperti tembikar. Yang sudah pun siap Iaitu tanah Yang dibakar dengan api Kita tahu cara nak buat tembikar tu Tanah liat dipilih Kemudian dia dijemur Kemudian dia akan dibakar Untuk menjadikan dia padu Keras Kalau tuan-tuan tengok Proses pembuatan tembikar Ataupun sayur akan cari dulu tanah liat Kemudian akan dikeringkan Kemudian dibakar Supaya ia menjadi kuat Maka Allah Ta'ala menyatakan, menjelaskan. Ini asal kejayaan tanah manusia. Untuk menunjukkan salabatul insan wa tamasuk ajza'i. Kenapa Allah Ta'ala sebut? Dan dia menjadikan manusia daripada salsa sanah yang keras. Untuk tunjukkan tentang sifat padu manusia. Salabah. Dan tamasukul ajza, Artinya tak akan berpisah benda ini dengan mudah. Tak akan lebur dengan mudah. Dia keras. Dia bentuk. Kalau kita perhatikan tanah-tanah yang Allah sebut dalam Quran. Karena asas manusia dijadikan, ini maksud di sini ialah Adam. Adapun zuriat anak Adam sebagaimana Allah jelaskan nas su' sajidah daripada ayat mani. Sebagaimana Allah jelaskan nas al-insan. Dalam ayat ini surah Ar-Rahman Allah menjelaskan asal kejadian manusia itu Adam. Karena Adam tak ada, belum ada pasangannya. Akan ada makhluk yang dibina ataupun yang diciptakan daripada tanah. Maka kita perhatikan ayat-ayat Al-Quran tentang tanah yang disebut. Kadang-kadang Allah menyebut perkataan turab. Yang ini tanah. Kadang-kadang Allah menyebut dengan perkataan min hama'im masnun. Yang tanah yang berubah-ubah. Mutarayid. Kadang-kadang Allah menyebut min tini lazib. Daripada tanah yang melekat. Itu tanah liat lah. Kalau tanah lain dia tak melekat. Kalau tanah kat pasir, dia berpisah, dia tak melekat. Kalau kita sebut tanah liat, tanah selok, dia melekat sifatnya. Allah sebut dalam ayat ini, min tinil daripada tanah yang melekat. Kesemuanya inilah gabungan semuanya. Daripada prosesnya, sebagaimana kata para ulama, daripada turab, daripada tanah, kemudian menjadi tin, ini tanah yang bersifat melekat, kemudian dia membentuk Hamai masnun dia diubah-ubah, dibentuk-bentuk. Kemudian dia bersifat lazib. Kemudian boleh dia bersifat keras. Jadi daripada tanah biasa. Kemudian Allah Ta'ala jadikan ia sebagai tin. Ia tanah yang boleh dibentuk. Kemudian dia boleh berubah-ubah. Kemudian dia boleh melekat. Kemudian dia akan padu. Keras. Maka jadilah manusia. Ini proses tanah-tanah yang disebut. Unsur-unsur ini ada pada manusia semuanya. Kemudian sesudah Allah menyebut ciptaan manusia. Supaya manusia tahu daripada mana mereka diciptakan? Kerana setiap manusia mereka punya keinginan ingin bertanya. Kalau sekiranya kita tahu kita daripada air mani. Sebagaimana Allah sebut dalam Quran, inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabatali faj'annahu samian basira. Kami jadikan manusia ini daripada air mani yang bercampur. Amsyajin nabtali bercampur lelaki dan perempuan. Jika ya, tak bercampur dia tak jadi orang. Bercampur Kemudian kami jadikan panca indera pertamanya ialah pendengaran, kemudian penglihatan. Yang pertama dia dengar dulu. Duduk dalam perut, baby dia dengar dulu. Kemudian barulah dia keluar, dia melihat. Allah pelihara penglihatan dulu, dia dengar. Kerana manusia berpeluang untuk mendengar semua benda. Tapi manusia tidak berpeluang untuk melihat semua benda. Kita peluang berpeluang untuk dengar semua benda. Tapi kita tidak berpeluang untuk melihat semua benda. Kita berpeluang dengar tentang syurga. Tapi kita tidak berpeluang melihatnya. Kita mendengar tentang kiamat tapi kita belum berpeluang melihatnya. Kita dengar azab kubur. Tapi kita tidak belum ada peluang untuk melihatnya. Kita mendengar malaikat maut. Kita belum ada peluang melihatnya sampai waktunya kita akan lihat. Yang kita dengar ni tak terbatas. Kita boleh dengar semua benda. Yang kita lihat ini terbatas. Maka Allah jadikan pendengaran terlebih dahulu. Atau hubungan antara manusia dengan pendengarannya tidak tamat walaupun sudah mati. Sehingga Waktu dia jadi baby, Baby ni dengar Mak ayah dia cakap apa Emosinya terbentuk dengan apa yang Ayah dia cakap Mak dia cakap Sebab itu di barat Mereka nak membina otak bayi Mereka perdengarkan muzik kat perut mak Di ibu mengandung ni Dia ambil Apa ni Earphone tu letak kat perut Merangsang budak ni Pembesaran dia Allah yang pertama menyebut tentang Panjang India pertama tercipta Manusia dalam janin ialah pendengar. Dia dengar. Kan itu kita dianjurkan baca Quran. Pernah diceritakan dalam satu majalah antarabangsa. Majalah alam. Kisah seorang budak umur dua tahun yang sudah menghafal Quran. Mak dia ni suka baca Quran. Basuh pinggang kat dapur pun baca Quran. Anak dia tengah main-main dua tahun tiba-tiba sambung Al-Quran yang dibaca oleh mak dia. dia rasa heran budak ni boleh sambung baca Quran. Walau belum start belajar dua tahun nak belajar apa. Dua tahun ni belajar berjalan, lari, belajar makan. Si budak ni dua tahun dah boleh sambung bacaan Quran mak dia. Kalau mak dia tengok ada potensi, mak dia tanya. Macam mana adik boleh sambung? Dia kata dia pernah dengar ini. Dia pernah dengar bacaan ini. Akak mak dia tak ketahui bahawa sepanjang mak dia mengandung, mak dia baca Quran. Sepanjang mak dia mengandung, mak dia baca Quran. Sampai khotam, kena baca khotam. Kadang-kadang kita baca suhu-suhu Maryam je. Kita. Ha, baca surah Yusof nak lawak Mariam nak sihat Nak cerdik baca surah Luqman ha, Baca surah tertentu Ni dibaca semua Sehingga budak ni dia boleh sambung baca Kerana Allah sebut dalam Quran Pancai dia pertama fungsi itulah telinga Dia dengar Budak-budak ini juga berdasarkan satu kajian saya baca Emosinya terbentuk dengan Apa yang dituturkan oleh Ibu ayahnya sepanjang mengandung Kalau asyik kena marah je budak ni emosi ni lain keluar-keluar muka dah masam, dah kena marah. Kalau dia happy, keluar-keluar dah muka manis. Emosi nak terbentuk. Sebab kita kan, apa yang kita dengar, dia membentuk emosi. Satu kajian tentang macam mana nak rancakkan perniagaan. Ini kajian barat lah. Dia kata macam mana nak, nak suruh orang bila masuk mall, dia membeli. Buka muzik kuat-kuat. Lepas tu tuan-tuan tengok mall, mesti buka muzik ni. Kedai makan pun ikut sekali, buka muzik. Ikut kajian. Kan dia merangsang keinginan membeli. Orang pun jadi nak beli. Itu kajian dia. Kita tak kata betul. Saya nak sebut bagaimana rangsangan telinga. Kita pun kan kalau dengar satu benda telinga kita, akhirnya kita terangsang. Maksud kita nak pergi tempat tu. Orang cakap, oh sifat tempat ni murah lah, jualan je baik. Kita pun memang nak pergi. Kenapa yang kita dengar? Maka itu proses manusia. Pasti saya sebut dia manusia mesti dia nak tahu. Kalau dalam keadaan kita, kita terbentuk dengan air mani. Habis yang awal manusia tu Adam, daripada mana? Kerana teori ayam dulu ke telur dulu. Walaupun sekarang telur tak ada. Kita telur ke ayam dulu. Teori telur dulu ke ayam dulu. Islam dah jawab teori ni. Kita tak perlu berpusing-pusing. Kerana Allah akan menjadikan asalnya dulu. Walaupun kita pusing. Kita kata kalau kata ayam dulu, ayam dari mana? Dari telur. Habis telur pula di mana? Dia ayam. Akhir gila pula. Yang tanya gila, yang jawab gila. Dia panggil dauran. Dauran, dia berpusing kat situ. Macam kita tanyalah kita daripada siapa? Mak ayah kita. Mak ayah kita daripada mak ayah dia. Mak ayah dia. Bila akan berhenti? Mak ayah tu berhenti kat mana? Pasti ada yang pertama mulanya. Maka Allah Ta'ala dah letakkan satu penyelesaian jawapan pada manusia. Yang pertama Allah cipta Adam. Kemudian Allah cipta Hawa. Dan Adam ini Allah Ta'ala cerita macam mana dia diciptakan. Kan orang cerita Adam daripada mana pula? Aimani ke? Siapa mak ayah dia? Tak ada, tak ada mak ayah. Maka Allah datangkan ingatan itu kembali bila Allah ciptakan Isa AS tanpa ayah. Sebagai tanda keajaiban ciptaan Allah. Allah melakukan mencipta mengikut, siap, mengikut apa yang Allah kehendaki. Allah ingatkan manusia takut lama sangat tak ingat benda tu. Itu pun lupa. Akhirnya ada yang menyangka Isa anak Tuhan. Sebab tak ada mak ayah. Walau Allah jawab dengan jelas. Inna masala Isa. Inda kama kamasali Adam. Khalaqahu min turaq. Summa qala lahu Bandingan Nabi Isa itu sama sebagaimana bandingan Nabi Adam. Bukan Nabi Adam lebih ajaib. Dan Allah bila menghendaki sesuatu, Allah kata jadi, maka dia jadi. Maka Allah pun beritahu. Sebab manusia saya katakan, mereka penat kalau tak tahu sesuatu. Nak. Nak tahu juga. Maka ini Adam diciptakan daripada tanah. Jawab. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tentang makhluk lain yang manusia sebahagiannya tak perasan kewujudannya melainkan dengan cara yang salah. Apa dia? Jin. Tentang kata-kata manusia percaya pada jin tapi dengan gambaran yang salah. Kita sebut jin je, gambaran takutlah, ganggu kita. Mesti kena rasuk. Rumah ni ada jin. Walau jin ni memang hidup dengan manusia ada. Kita kalau sebut jin, kita akan cerita benda-benda yang bersifat Negatif dia jin. Negatif. Allah cerita bahawa manusia dan jin ialah dua-dua makhluk yang ditaklifkan oleh Allah untuk perintahnya. Ditaklifkan. Kan itu Allah menyebut kejadian jin. Lalu kata Allah SWT setelah menyebut kejadian manusia. Wa khalaqal Dan dia Allah menjadikan jin. Mimma rijim minnar. Daripada hujung api. Yang tidak tidak ada asap. Itu kalau kita tengok api, ni dipanggil maris Dalam terjemahan mudah, lidah api. Lidah api tu kadang-kadang warna macam-macam. Kadang kuning, kadang merah, kadang biru. Kalau tuan-tuan tengok api pada hujung dia tu. Macam zaman kita belajar saing penunung bangsen. Bungseng ke bangsen. Kurang gitu lah bunyi dia. Ini yang guna untuk kita pakai dalam makmal ni. Dia adalah keluar api merah, api biru. Bentuk-bentuk api tadi. Itu dia panggil hujung dia. Dan Al Allah menyebut marij. Marish iaitu suatu yang berada pada hujung api. Dia tak ada asap pada hujung tu. Kan asap selepas itu. Pada hujung tu. Dia warnanya mungkin berubah-ubah. Maka daripada itulah Allah Ta'ala ciptakan jin dalam hadis. Aisyah RA meriwayatkan. Nabi SAW bersabda. Khuliqatil malaikatu min nur. Wa khuliqal jan min marijin min nab. Wa khuliqa adam min mawusifalakum. Diciptakan malaikat daripada cahaya. Diciptakan jin daripada lidah api. Dan diciptakan Adam daripada apa yang telah disifatkan pada kamu. Daripada tanah. Kerana proses Adam dengan tanah yang berbagai bentuk. Maka diciptakan. Bahkan diruayatkan, dikatakan bahawa Allah perintahkan Jibril AS untuk memilih tanah, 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 tanah. Atau dibentuk, dikumpulkan semua tanah. Sengah ulama menyebut setiap tanah ni mewakili setiap negara yang ada. Setiap negara yang ada. Sehingga Allah tanamkan kecendungan manusia untuk tinggal di negara tersebut. Contoh macam mana pun kita lihat satu negara tu cerita perang. Mereka tetap cintakan tanah air mereka. Nak duduk situ. Kita cerita negara Arab tu panas. Dia tak ada fikir pun nak menetap kat Malaysia. Dia datang melancong boleh tapi tetap nak balik duduk sana. Setiap orang dicendung untuk duduk tempat ni. Untuk Allah jadikan apa yang Allah perfirmankan supaya Adam dan juga keturunannya memakmurkan dunia ini. Kalau tidak hanya setempat je ada. Kat Mekah je ada orang, kat lain tak ada orang. Kalau lah ia hanya satu tempat. Tapi Allah jadikan semua ada. Yang duduk Johor ada, Kelantan ada, Terengganu ada, Perlis ada. Walaupun orang kata negeri ni mungkin hasilnya kurang, tetap tak dia suka duduk situ. Yang suka duduk kat kampung, yang ni duduk suka kat bandar. Tak ada orang suka bandar belaka. Ada orang suka duduk dalam hutang pula. Untuk menjadikan semua dunia ini ada makhluk Allah makmur. Akhirnya tengok dalam hutang ada orang, kat bukit ada orang, negeri tu ada orang, negeri tu ada orang. Negeri ni walaupun perang teruk ada orang. Dia orang tak nak pindah. Dia orang seronok pula perang. Berperang sampai sudah. Budak kecil pun perang, orang tua pun berperang. Kalau kita fikir logik daripada perang, baiklah pergi tempat-tempat aman. Tapi Allah tak jadikan begitu manusia. Pemikir itu tidak ada dalil yang soal menjelaskan benda tu. Ini dikatakan, dikatakan. Siap tanah diambil, membentuk negara dan tanah ni diambil, seorang itu akan mati di mana tanahnya diambil. Sebab kita baca apa yang dihuraikan oleh Imam Maksudnya kalau orang tu tiba-tiba dia mati kat Mekah, maka dia ni tanah dia pada Mekah. Kalau dia mati sekian, dia kat sini. Yang ini tidak ada dalih satu dalih yang sahih tentang hal itu. Ini kita sebut dikatakan. Ki dikatakan. Yang jelas Allah sebut manusia diciptakan daripada tanah asal bagi meng, memberi jawapan yang jelas untuk menunjukkan al-Quran ini datang dari Allah. Pada zaman bukan Rasulullah ada makmal sains nak kaji manusia daripada mana. Hari ini Allah beri ilmu orang hari ini. Kaji manusia unsur mana? Lihat manusia. Dan dia apa yang Allah telah ta'ala telah dedahkan tentang kejadian manusia. Kalau dahulu mereka cuma melihat ayat ini dari sudut nikmat Allah menciptakan. Hari ini secara saintifik mereka boleh buktikan. Unsur-unsur tanah yang ada pada badan manusia. Dan apa yang terkandung pada tanah itu ada pada manusia, airnya, udaranya dan sebagainya. Kemudian kata Allah, lapan menyebut dua nikmat. Fatiha Allah, Irabbikumatuqadiban, wahai manusia, wahai jin, apakah kamu mengingkari nikmat ini? Nikmat yang kamu dapat lihat kejadian kamu, kejadian makhluk benda manusia dan benda jin. Kemudian Allah menyebut, Rabbul Mashriqaini, Warabbul Maghribain, Tuhan dua timur dan Tuhan dua barat. Apa maksud Tuhan dua timur, Tuhan dua barat sedangkan timur satu je? Barat pun satu. Maksud di sini ialah Tuhan dua musim. Dua barat di sini maksudnya musim sejuk dan musim panas. Dua timur yakni timur pada musim sejuk pada musim panas. Allah menjadikan sifat musim ini bergerak supaya tidak negara ini menjadi sejuk semua maka akan terbenkalailah pertanian. Maka setiap tempat utara dan selatan ataupun kita sebut timur dan barat. Di sini musim sejuk, maka di sini musim panas. Di sini panas, di sini sejuk. Sebagaimana di sini siang, di sini malam. Antara hikmahnya supaya aktiviti berjalan terus 24 jam. Tak berhenti. Kalau semua malam, dia akan terhenti terus dunia ni. Daripada aktiviti. Allah jadikan malam. Maka sebahagian tempat berhenti, jalan-jalan. Yang ni pula malam, yang ni siang, yang ni jalan. Yang ni berhenti. Itu hikmah. Maka Allah menyebut ini Tuhan Dua timur dan dua barat Maksud dua timur dan dua barat ini Kata para ulama ialah Timur matahari pada musim sejuk Dan musim panas Barat matahari pada musim sejuk Dan pada musim panas Maka terbentuklah empat musim Terbentuklah empat musim Yang menjadikan cuaca yang berbagai Yang memberi manfaat kepada manusia Yang banyak Setiap musim ni Walau setengah orang dia tak suka musim sejuk Dia suka musim bunga yang ni suka musim duruh. Yang ni suka musim panas. Dan kecenderungan tu berbeza-beza. Dan setiap musim ada manfaat. Cuaca tadi ada manfaat kerjanya. Maka ini proses bagaimana dunia ini membentuk keseimbangan cuaca. Maka cuaca taklah panas sangat, taklah sejuk sangat. Dia di antara dipanggil dalam bahasa i'tidal, sederhana. Antara panas, antara sejuk, kita rasa belaka. Kita rasa musim sejuk, kita rasa musim panas. Musim panas ada manfaatnya. Bahkan Allah tumbuhkan tumbuhan berdasarkan musim. Contoh musim sejuk, buahnya sesuai dengan musim sejuk. Musim panas, buahnya tumbuh. Buah-buah yang melata yang sesuai dengan musim panas. Allah jadikan begitu. Dan kerjaya manusia juga begitu. Dengan adanya musim, maka kerja pun banyak. Kerja musim panas lain, kerja musim panas sejuk lain. Terhasilnya pakaian yang berbagai musim. Ini pakaian musim panas. Ini pakaian musim sejuk. Lihat bagaimana keperbagaian ekonomi dan aktiviti dibentuk. Tuhan yang memiliki dua timur dan dua barat. Pada cuaca yang perbagai ini, faedah untuk manusia. Tentang bayangkan kalau musim sejuk, maka pakai yang sejuk yang laku, pakai panas tak laku. Tapi ada musim panas. Akhir pakai yang musim panas pun laku. Sebab itu dalam Islam, bila diwajibkan suami memberi nafkah pada isteri. Yang berupa apa? Yang berupa tempat tinggal. Masalah beli atau sewa itu nombor tujuh. Tapi ada tempat tinggal. Kemudian makan. Nafkah makan. Ada makanan dia. Duit tak dikira sebagai nafkah dia. Cuma hari ni uruf berbeza. Nak senang bagi duit. Sebab bini pun ada food panda. Order great food. Dia pun tak berapa nak masak lah. Jadi mungkin uruf berbeza. Tapi nafkah merujuk pada makanan. Dan nafkah itu merujuk pada kemampuan suami. Bukan kehendak isteri. Suami tu mampu ikut mana? Sebab isteri bila dah kahwin dengan suami, dia dah setuju dengan kemampuan suami dia. Sebab itu dalam Islam dia ada syarat kufu. Kalau perempuan tu kaya, maka dia jangan kahwin dengan lelaki miskin. Sebab dia tak sekufu. Melainkan dia redha. Dan warisnya redha sebab dia kena tahu belanja dia tak mungkin sama sebab dia bersuamikan suami yang tak kaya macam dia. Maka dia tak boleh tuntut suami beri belanja macam dia biasa belanja. Kerana asas nafkah itu pada kemampuan suami. Dia panggil alal muqtiri qadaruh. Wa alal musiri qadaruh. Suami yang miskin dengan kemampuannya. Suami yang kaya dengan kelapangan rezeki. Dia bukan isteri nak berapa-berapa. Itu bukan syarat. Suami boleh bagi berapa-berapa. Sebab tu bila isteri kahwin, dia dah nilai suami dia tu boleh bagi berapa. Ni kalau suami ni boleh bagi 3-4 ratus, jangan kahwin dengan dia. Cari suami yang boleh bagi 3-4 ribu. Itu betul ni masa bercinta tak kira benda tu. Masih bercinta. Masih bercinta, duk berbantung nasi lemak buah bidara. Tinggal mak, tinggal saudara. Masih bercinta, tak apa sah. Kita makan pun tak kenyang, nak makan apa sangat. Mandi pun tak basah, air pun tak guna. Jadi, bila kahwin akan menyesal? Marah suami tak cukup nafkah, bla bla bla. Itu salah suami isteri. Dia dah kena nilai. Allah ma'ilang melainkan suami tu kaki kelentang, menipu dia. Patut kaya rupanya kaya. Tak ada benda. Ah itu cerita lain. Dia boleh sebab dia termasuk dalam bab yang boleh difasah nikah. Isteri ni bila suami gagal bagi nafkah kerana penipuan dia boleh minta fasah nikah. Tapi kalau dia tahu memang status suami dia macam tu. Dan dia pula status tinggi. Kemudian dia redha kahwin, kemudian dia tak redha nafkah yang diberikan, maka dia yang salah. Maka hakim akan berpihak pada suami atas kemampuan dia. Sehingga Allah lapangkan rezeki suami dia. Jadi kena banyakkan doa. Biar suami dia kaya cepat-cepat sikit. Kemudian berkait dengan berkait dengan al-libas pakaian. Pakaian yang diwajibkan cuma dua lain, musim panas dan musim sejuk. Bila sekian ni, musim panas musim sejuk. Jadi okay, kalau ini minimum. Tapi kalau suami dia nak beri lebihan, itu tidak termasuk dalam makna nafkah, itu lebihan, dia nak beri lebih. Pakaian nak beri lebih. Orang kata dua lain je dia bagi dua almari. Itu kok dia lah. Dia lapang. Kenderaan, kenderaan bukan dalam makna nafkah. Tapi nak beri kenderaan pada isteri dia, ha, berilah kepada dia. Itu dipanggil lebihan. Lebihan ini termasuk ter, terpulang kepada suami. Tengah ulama' menyatakan, maka dia tidak tertakluk pada asas keadilan. Ini kalau orang jenis bini ramai lah. Bini ramai dia tak, tak tertakluk. Bila dah beri nafkah yang bersifat kita katakan asas, maka yang lebihan tadi tak tertakluk pada asas keadilan. Kan itu lebihan hati nak bagi. Kan mungkin ini lain, keperluan ini, ini lain, keperluan. Tapi yang basic kena bagi. Basic. Tempat tinggal, pakaian, makanan ini basic. Yang lebihan tu lain. Itu terpulang kepada kebijaksanaan suami dia menilai. Kecendungan isteri. Mungkin kalau jenis isteri di rumah dia tak perlu pakaian banyak. Kalau dia ada isteri bekerja mungkin pakaian yang kena banyak mungkin. Okay. Mungkin kalau isteri perlukan kenderaan lain. Isteri jenis tak nak mandu kereta dia tak perlukan kenderaan. Lesen pun tak ada. Maka dia tak berhajat pada kenderaan. Kalau bagi macam bodoh-bodoh je bagi. Lah isteri lesen tak ada. Test lesen pun tak lurus. JPJ pun takut. Tester ni. Trauma tengok. Kali dia sampai sudah tak ada lesen. Jadi takkan nak bagi kenderaan. Tak adalah kenderaan untuk dia. Sebab itu dia anggap sebagai lebihan. Ini kaedah yang disebut oleh sebahagian perulama. Kemudian Allah Ta'ala menyebut. Selepas menyebut tentang nikmat timur dan barat. Fabi ayyi ala'i rabbikum atukadziban. Maka nikmat mana yang kamu dustakan? Jadi kalau kamu melihat bagaimana percaturan yang Allah buat pada cuaca di timur dan di barat, bagaimana mata yang keluar yang tenggelam, pasti kamu tidak akan mengingkari nikmat Allah. Yang saya sebut ia bukan sekadar punca ke cuaca yang sederhana, ia juga punca kepada pekerjaan yang banyak, hasil yang pelbagai. Marajal bahrain yang taqiyan. Bertemu antara laut dan sungai bercampur. Bayangkan sungai tetap mengalir di laut, laut mengalir di sungai. Marjal Bahrain. Maraj artinya bercampur. Bercampur dia, yang tak kian, terus mengalir, tak terhenti. Sungai kekal mengalir walau bertembung dengan laut. Laut kekal mengalir walau bertembung dengan sungai. Dia tak berhenti mengalir kedua-duanya. Zahir kita nampak bagaimana dia ni bercampur. Tapi hakikatnya kata Allah, bainahuma antara keduanya, barzakhun, satu hadangan, La ya berian, sehingga laut tidak melampaui sungai, sungai tidak melampaui laut. Maksud la ya berian, kata ulama. Allah jadikan laut dan sungai ini bercampur secara mengalirnya. Tetapi sebenarnya dia tetap berpisah. Zohir nampak sama je, sungai tu mengalir kat laut, laut mengalir kat sungai. Kalau tuan-tuan duduk kat kuala, ni kalau orang kampus saya panggil kuala lah. Kuala ni pertemuan sungai dengan laut. Ni kalau kita naik boat, dah nampak ni. Air dia warna lain sikit. Bila saya naik boat ni, duk, kita duduk kat Kuala ni. Kat Kuala dungun, nampak. Air ni laut lain, dia mula ada ombak sikit. Sungai pun nampak lain. Di tengah tu kita nampak antara dua warna berbeza. Tapi dia terus mengalir, terus mengalir. Allah cerita rahsia yang ada. Ada apa? Barzakhun la yabghian. Ada satu halangan. Yang kedua ini tidak akan melampaui antara satu sama lain. Baik, sifat air masing ini tak akan pergi ke sungai. Tepi-tepi tu mungkinlah sikit-sikit tahu payaunya. Tapi dia tak akan mempengaruhi, tak bercampur. Dia tak akan jadi macam teh jumpa susu. Tu dia teh susu. Akhirnya teh tak kat mana susu, kat mana kita pun tak tahu dah. Dia teh susu. Tak, dia laut tetap laut, sungai tetap sungai. Nampak macam bertemu, ikhtilak, bercampur, tapi berpisah. Kerana ada barasah yang kita tak nampak. Masuk cia Allah. Sehingga hidupannya pun sama. Yang ni tak kesini, yang ni tak kesini tak akan berlaku la ya berian tak akan melampau perkataan la beri la ya berian ia tidak mula mungkin ada sikit pencampurannya tapi tidak melampau sehingga mengubah bentuk laut tadi tak akan mengubah sungai sungai tak akan mengubah laut demikian dengan kehidupan di dalamnya tak akan mengubah itu panggil la ya berian tak melampau dalam percampuran kedua-duanya macam kita lah tuan-tuan orang Melayu campur mak saleh baru tapi tetap kita identiti kita Melayu yang ni mak saleh tetap sama Walaupun nampak macam bercampur, berjalan sekali. Tapi tayin makan lain. Tayin makan, kita makan budu, dia makan chopstick misalnya. Ah, dimakanlah, makanlah. Dia makanlah stick dan sebagainya. Artinya, secara zahir. Nampak macam sama tapi tak sama. Begitu Allah cerita tentang laut dan sungai. Yang mungkin kita tak pernah perasan dan perhatikan. Tapi Allah sebut secara daqa'ik dia panggil. Tuan-tuan, ayat ni turun. Oh, ni orang Arab duduk pada masih. Allah cerita tentang laut. Mereka duduk padang pasir. Bahkan kalau kita baca hadis, Nabi SAW tak pernah naik kapal. Nabi tak pernah berlayar. Tak pernah. Rasulullah SAW soal hanya berada di daratan. Tapi Rasulullah bercakap tentang laut. Ya Nabi tak pernah pergi ke laut. Kau Nabi ni orang ke laut, Nabi cerita, oh ni ilmu ke laut lah ni. Rasulullah tak pernah ke laut. Ya Rasulullah pernah bermimpi laut. Rasulullah tahulah laut, laut ni orang tahulah. Tapi Rasulullah tak pernah diriwayatkan naik kapal. Naik buk laut untuk dikaji laut tak ada. Tapi banyak ayat-ayat tentang laut yang Allah ceritakan. Rasulullah bukan pencari mutiara, bukan pencari ikan, bukan. Rasulullah duduk di Mekah, tuan-tuan tengok Mekah, Mekah kan jauh dari laut. Madinah juga begitu. Kalau tuan-tuan duduk Mekah, Madinah mana tuan-tuan jumpa laut, melainkan padang pasir. Tapi bagaimana wahyu menceritakan tentang laut dan apa yang ada dalam rahsia-rahsia ini. Kerana ini wahyu. Ini bukan cerapang Rasulullah, Bukan ilmu pengalaman Nabi SAW sebagai pelayar atau sebagainya. Maka Allah cerita tentang sifat laut. Kemudian kata Allah. Bainahuma fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat manakan lagi wahai manusia dan jin kamu dustakan. Ya khruju minhuma lu'lu wal marjan. Daripada sungai. Daripada laut. Keluar berbagai mutiara. Keluar berbagai permata. Allah sebut perkata, pertama lu'lu. Lu'lu lu lu artinya mutiara. Marjan. Marjan artinya permata. Permata merah yang berkualiti, yang terkenal. Ini kalau sebut permata merah, kita panggil permata batu aki. Atau batu nilam. Ini batu merah yang bernilai. Ini kalau batu bersifat merah ni, mahal ni. Allah ceritakan bahawa daripada sungai, daripada laut, keluar hiasan yang paling indah. Hiasan paling indah. Artinya Allah Ta'ala bukan sekadar cerita bagaimana fungsi laut, fungsi sungai, dengan makanan yang terkandung di dalamnya. Bahkan di dalamnya ada sumber kekayaan. Lepas itu kita sebut semalam. Lau ini sebagai satu jaminan rezeki tak pernah habis. Jaminan. Kalau kita tengok hutang sudah ditores, sudah dipangkas, sudah ditelanjangkan. Seperti dah tak ada dah hasil hutan. Kalau kita tengok sekian-sekian manusia, Allah limitkan dia punya kekuasaan dia. Dia tidak boleh untuk kita katakan mencampuri semua urusan alam. Ada yang Allah terhakkan. Allah jadikan laut dan sungai manusia tak boleh hidup dalamnya melainkan dengan bantuan oksigen. Dan itu pun dengan kedalaman yang terhak. Tak boleh jauh-jauh. Dan Allah jadikan di dalamnya tersembunyi segala kekayaan. Yang tidak boleh manusia teroka. Bayangkan kalau Allah beri kemampuan manusia untuk teroka semua laut. Habis laut. Dan laut pun dibuat rumah juga semacam. Buat rumah. Ni hutang-hutang semua dah bogel semualah. Akhirnya buat resort, buat rumah, buat sekian. Habis orang asli pun dah tahu nak cari makan apa. Tanah-tanah asli semua dia ambil. tak tahu nak buru apa. Dah tak ada dah binatang. setengah setengah negara dah tak ada hutan. Semuanya ditebang ni. Namun Allah jadikan manusia di sebalik. Saya katakan manipulit dia. Tak ada alam. Mereka ni jadikan keterbatasan. Akhirnya manusia lemah di hadapan laut yang hebat, yang besar. Jadi jadikan rezeki yang tak akan putus. Sama ada rezeki makannya, makan minumnya, Tinggilah rezeki yang berkait dengan kekayaan. Mesti ada. Ha, laut terbentang tak ada orang boleh teroka dia. Walau orang cuba. Ini manusia cuba buat rekod untuk menyelam sehinggalah pada peringkat 100 kaki. Ramai mana mencuba akhirnya mati. Ini kapal selang yang dibuat. Ini satu kawasan kapal selang yang terbesar namanya Taipun. Atau bahasa nak panggil Taufan. Itu kau bahasa Rusia nama Taipun. Ini kapal selang yang ada kolam renang dalam. Besar. Sebesar lebih kurang hampir dua padang bola. selam paling besar di dunia. Namanya Taipun. Nanti tengok dalam YouTube. Besar. Pun Allah jadikan dia terbatas. Tak boleh menyelang semua. Tak boleh sampai ke dalaman yang dia rasa dia nak pergi. Dia hakkan. Akhir meletup, akhir tenggelam, akhir karam. Kan di sana Allah simpan rezeki manusia. Yang tak akan putus. Segala kekayaan yang tak akan putus. Manusia mana pulit, ini tuan-tuan bila tuan-tuan baca sejarah Christopher Columbus Diperintahkan oleh Ratu Isabella dan Raja Ferdinand Untuk kejar Pedagang-pedagang Islam yang lari daripada Sepanyol. Waktu mereka berjaya Menjatuhkan Andalusia Maka orang Islam ni dia berpecah pada Beberapa bahagian. Golongan-golongan kaya Mereka lari dengan kapal-kapal besar Orang Islam terkenal menguasai jalan laut Kalau mereka belayar sejauh-jauh Mereka. Dengan bawa segala kekayaan Golongan yang sederhana mereka lari ikut jalan darat. Golongan yang biasa mereka ditangkap dan dibuat tuduhan palsu. Dibunuh hidup-hidup, dibakar hidup-hidup, dipenjara dengan tohmahan yang direka-reka. Ini Mazawiah atau kita kata malapetaka besar yang melanda umat Islam waktu kejatuhan kerajaan Andalusia. Lalu Raja Isabella, Ratu Isabella dan Raja Ferdinand, mereka upah seorang pelayar terkenal nama Christopher Columbus. Kau mungkin pernah dengar nama Christopher Columbus. Untuk memburu orang Islam. Kerja orang Islam kaya dengan pembahagian 50-50. Dia kalau Christopher berjaya tangkap orang Islam yang Melayu buat segala kekayaan. Maka hasil kekayaan dibagi dua. Lalu Christopher Columbus kerja orang Islam. Sebab so Christopher Columbus dia antara orang barat yang mahir Melayu. Tapi orang Islam ketika itu adalah raja-raja lautan. Mereka belayar sejauh. Sejauh-jauhnya mereka berlayar. Dengan kapal yang besar, bawa kekayaan yang banyak. Yang ini menjadi kegilaan orang-orang Eropah ketika itu. Kan Ke negara Islam terkenal dengan kekayaan. Kaya negara Islam waktu itu. Akhirnya tuan-tuan ada sebahagian kapal yang tenggelam, sekian-sekian. Meng menyimpang kekayaan dan lautan yang jumlahnya tidak terkira. Kalau so, kalau cerita, jangan kata yang zaman Andalusia ni Melaka pun tak habis. Dia orang kata dalam kajian mereka ada beratus-beratus kapal pedagang yang tenggelam di Melaka. Yang nilai harta, harta karunnya begitu begitu kita katakan bernilai beratus juta dolar USD. Mereka pakat cari. Mereka buat kapal-kapal tertentu bagi mencari kekayaan ini. Timasuci Allah Allah lindungi benda tu. Orang tak jumpa semua. Walaupun atas dasar kajian sejarah tapi rupanya cari harta karun. Cari mana-mana emas -mana yang tenggelam ini nak tunjukkan rezeki yang Allah simpan. Kekayaan yang berbagai. Tapi manusia tak boleh bimbang pada rezeki dia. Ada rezeki yang tersimpan. Kalau kita tak nampak dengan dengan mata iman kita. Kita lihat dengan mata akal kita. Yang Allah simpan benda ni. Yang saya katakan manusia, Allah berikan keterbatasan usaha mereka. Mereka tak boleh tembus semua benda. Ada yang terbatas. Kemudian kata Allah. Fabi ayyi ala rabbikum matukadziban nikmat mana yang kamu nak dustakan? Sungai dan laut ini ialah punca kekayaan. Bukan sekadar kekayaan hasil lautnya, kekayaan berkait batu permatanya. Ini batu permata yang banyak. Tonton ini mutiara yang banyak. Yang ada dalam setiap kerang, setiap tiram, setiap hidupan-hidupan dalam laut. Kota ada satu, uh, saya tengok dalam satu dokumentari. Ikan. Ini ikan yang mereka tangkap. Ikan tu dekat kepala tu dia ada batu permata merah yang disimpan. Spesies ikan tu. Bentuk tadi dianggap antar permata yang paling mahal. Dia tak keras sangat. Dia sikit ada macam kenyang sikit. Dia cungkirnya. Dia bersifat warna merah. Dia dekat antar kepala, antar leher. Kalau belah kepala dia nak antar tengah. Dia pun cungkir. Daripada ikan ada. Daripada tiram ada. Daripada sekian. Semua kekayaan. Allah katakan dalam laut itu penuh dengan permata. Penuh dengan mutiara. Supaya manusia tak takut miskin. Oh, di sana ada kekayaan. Bukan kita baca kisah Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman ada beberapa jenis jin yang Allah sebut dalam Quran. Antara jin yang bernama rawasun. Rawasun maksud jin penyelam. Dia ada banaun jin kontraktor. Bahagian construction. Dia akan membina besar-besar. Monumen besar-besar. Ada jin di kalangan Afrik. Dia namakan Rawasun. Jin penyelam. Yang menyelam di dasar lautan. Bahagian jin ni tak payah pakai oksigen. Dia ada sejenis jin dia boleh masuk dan lari. Kalau dia mengambil segala mutiara paling berharga, bernilai dalam lautan, untuk dibawa kepada Nabi Allah Sulaiman. Itu kekayaan Nabi Allah Sulaiman. Dia ada sekuat. Kalau tuan-tuan baca sejarah Imrik, sejarah Qatar, tuan-tuan baca sejarah, ini asal negara pencari mutiara. Sebelum ada minyak tu, dia negara pencari mutiara. Saya pun tengok muzium dia, pergi muzium. Tengok gambar-gambar lama. Jadi ni pakai spender menyelang ni. Nyelam untuk cari mutiara-mutiara. Tinggi -mutiara. dia biasa negara yang dianggap miskin. Dulu Imerik ni semua negara-negara miskin. Tapi sebenarnya mereka ni kaya dengan mutiara. Mereka keluarkan pelbagai bentuk mutiara. Sehingga Allah Ta'ala berikan kekayaan minyak pada mereka. Beri minyak. Maka hampir semua negara Islam Allah beri minyak. Hampir semua. Saya tak katalah semua. Hampir semua. Mendapat faedah daripada minyak. Ya, ada negara bukan Islam ada minyak. Tapi mereka bila kita lihat negara Islam, minyaknya jauh lebih berkualiti. Masuk kita kat Malaysia. Minyak Malaysia antara minyak yang paling berkualiti. Allah jadikan negara Islam. Dia duduk pada setiap negeri yang paling kuat agama. Maka keluar minyak. Maka ini satu nikmat yang Allah berikan. Di lauk ni, bila Allah sebut kemewahan, Allah sebut yang mewah tadi sifatnya bukan sekadar mahal tapi boleh letak pada tubuh badan kita. Apa dia? Hiasan. Mutiara. Minyak tu benda bawah, lembah bawah. Sebab minyak tu kita tak boleh hias kat badan kita. Jadi orang minyak. Dia cuma bentuk kekayaan. Ini mutiara, Allah sebut kekayaan ni. Dia bersifat mewah, luxury dan dia boleh hias diri kita. Itu kemewahan sebenar. Sebab kalau orang kaya, macam mana nak tunjuk kaya? Bukan dengan cara dia buat minyak. Tiga oh, dia getah minyak. Orang kaya, kami. Tak. Dia akan lihat perhiasan di sini. Emasnya, mutiaranya, pemata. Kekayaan yang letak kat badan. Sebab kita nak tengok orang kaya, dia ada stage dia, tamu rumah dia. Tapi bukan dia buat, nak pergi jalan mana-mana buat rumah. Tak mungkin dia boleh buat rumah. Kereta dia pula. Dan kereta dia tak boleh masuk semua tempat. Kena parking luar. Akhirnya apa di badan dia? Mutiara dia, cincin dia, ha, itu di badan dia. Maka orang tahu orang ni kaya. Ini dia pakai cincin bertatuhkan belian. Sekian, sekian, sekian. Mutiara yang harganya sekian, sekian, sekian. Maka ini lambang kemewahan dan kekayaan. Ditunjukkan pada badan manusia. Kemudian kata Allah. Walahul jawar. Dan bagi mereka kapal-kapal. Jawar, ini kapal-kapal. Munsyaat. Perkataan munsyaat. Kata para ulama tafsir. Maksudnya ialah. Al-masnu'atul muhdathat. Airafi'atu asyri'atuhah. Iaitu kapal-kapal yang dibina dengan besar. Jawari kapal. Munsyaat. Kalau terjemahan literal hari ni munsyaat ni projek-projek atau kita panggil uh, kalau kita buat kilang-kilang banyak kita panggil munsyaat. Ini kawasan perkilangan. Kawasan industri dalam bahasa Melayu. Industri. Ni kapal-kapal dia bentuk macam satu bentuk industri. Munsyaat macam kilang-kilang yang bergerak. Macam bangunan, bangunan yang bergerak. Walau jawab. Bagi mereka kapal-kapal bersifat munsyaat. Macam bangunan. Maksudnya dia ada tempat tidurnya, dia ada tempat makannya. Dia satu construction yang lengkap. Munsyat. Lalu Allah sebut. Kal-a'lam. Al-a'lam artinya seperti gunung ganang. Besarnya dan tingginya. Jamuk daripada perkataan alamun. Orang Arab kalau sebut alamun, dia ada dua makna. Pertama, bendera alamun. Yang kedua, alamun ay jabalun. A'lam artinya gunung-gunung. Jibar. Kapal-kapal ini kata Allah besar. Dibina seperti munsyat seperti suatu kita katakan bangunan besar dan besarnya seumpama gunung ganang. Jadi kalau dia berjalan tengah laut tu umpama gunung yang berjalan. Dia besar. Tentu Allah turun ayat ni 1445 tahun lepas. Yang masa tu teknologi teknologi kapal belum ada lagi. Saya dah sebut kapal pertama dibina ialah Nuh AS. Dan ketika itu, kalau kita baca sejarah tentang pelayaran laut yang memulakan ilmu pelayaran ini umat Islam. Ia bermula bila Rasulullah SAW bermimpi melihat umatnya menjadi raja-raja di lautan. Lalu Ummu Haram radhiyallahu ta'ala anha bin Milah berkata ya Rasulullah doakan aku menjadi sebahagian daripadanya. Aku pun nak jadi tentera laut. Dan Ummu Haram merupakan tentera laut wanita pertama dalam Islam, bukan dalam dunia. Maka akhirnya pada zaman Saidina Uthman Sayyidul mula mewujudkan satu apa dia sebut sebagai usturah. Usturah ataupun satu kita katakan uh, suatu kelompok perkapalan yang besar. Maka dibina kapal. Pada zaman Sayyidul Ismail, saya ada enam ratus buah kapal. Dan dikembangkan pada zaman kerajaan Umayyah melalui Muawiyah bin Abi Sufyan. Dengan tujuannya dakwah. Asalnya kapal-kapal besar dibuat untuk sampaikan dakwah. Dulu kalau orang berdagang, mereka gunakan unta-unta binatang-binatang ini Teknologi kapal belum menjadi teknologi manusia. Tapi Allah dan Suara Rahman sudah menyebut kapal yang besar seperti gunung. Ini yang saya sebut, ni kapal tanker. Yang dia mungkin beratnya hampir 500 ribu tan. Mungkin panjangnya hampir setengah kilometer, 450 meter, even mungkin 500 meter. Ni kita dengar kapal-kapal persiaran yang dibina sampai 14 tingkat apa pesiran tu 14 tingkat. Dengan pelbagai bentuk kemudahan. Dia bergerak seperti bandar yang terapung. Dan Allah menggambarkan bandar yang terapung ini seperti gunung ganang. Dia utuhnya, kukuhnya, kuatnya. Kapal-kapal tersebut. Kata Allah, saya katakan Allah sebut ni sebelum manusia menceburi industri perkapalan. Kapal bukanlah satu benda yang popular zaman tu. Sehingga datang Islam, sehingga Islam menguasai jalan laut. Akhirnya kita lihat negara Eropah pertama yang bercakap tentang pelayaran ialah kerajaan Portugal. Mereka buat sekolah pelayaran. Dia ketua oleh Puteri Henry. Di tempat bernama Lisbon. Buat. Dan Puteri Henry dinobatkan di Eropah sebagai bapa pelayaran. Walau dia tak pernah sekali pun belayar. Kau yang terkenal sebagai takut dia. Dia tak pernah belayar tapi orang gelar dia bapa pelayaran. Peta Petolomi yang dibuat. Dia buat pada anggaran bukan dia belayar. Dia tak pernah belayar. Dan orang Islam membina peta dan kadang mereka belayar. Akhirnya tuan-tuan tengok. Yang belayar itu bukan sekadar ahli pelayanan biasa bukan ulama-ulama seperti Imam Ibn Batuta. Imam Ibn Khaldun. Mereka belayar. Bukan Imam Ibn Al-Mas'udi dalam kitabnya Murujuz Zahab. Seorang ulama dan seorang pelayar. Bayangkan dia ulama, dia pelayar. Artinya dulu kalau cerita ulama ni bukan cerita mengajar balas surah masjid. Mereka ni ada ilmu lain ada kepakaran lain kepakaran-kepakaran yang menjadi sebab untuk dakwah tu berkembang sebab sifat para ulama dulu mereka nak berdakwah dan mereka akan sampai semua tempat yang tak mungkin sampai mereka melalui industri kapal yang besar-besar. Tonton dakwah ni nak sampai ke Malaysia, takkan naik perahu. Dari Mekah naik perahu nak ke nak ke Melaka. Tak mungkin, tak logik. Dengan laut yang besar. Tuan-tuan, kita pergi kongkong -kong naik perahu pun saya tak lepas. Tu kongkong. Kongkong nak -kong naik perahu tu Kayu-kayu lepas tak? Eh, saya tenggelam tak? Tenggelam. Ini dia belayar daripada sana, Jeddah, menuju ke Melaka. Takkan tuan terfikir kapal kecil. Kapal besar dan kita tahu bagaimana Islam sampai ke Melaka. Sehingga berkembang dakwah. Islam sampai ke Palembang atau Pasai. Sehingga jadi bandar Islam. Islam sampai ke Indonesia. Islam sampai ke Filipina. Sampai ke seluruh dunia ini. Ke Afrika dan sebagainya. Pasti dengan kapal besar. Kita baca kisah Tariq bin Ziyad. Bagaimana dia membawa kapal yang besar untuk menguasai, membuka kota yang terkenal kota Andalusia. Membuka kota Sepanyol. Mereka buat kapal yang besar dengan tentera yang ramai. Kemudian kapal itu dibakar untuk menaikkan, menjadikan umat Islam semangat. Sambil dia berkata, lauk di belakang kamu, musuh depan kamu, kamu nak lari ke mana? Al-Bahru wal adu amamakum fa inal mafaq anak lagi mana musuh depan belakang laut kapal dah bakar siap-siap tinggal kamu kena perang mati-matian akhirnya Tariq bin Ziyad berjaya menguasai Sepanyol Ini zaman keagungan Islam ni zaman tabiin artinya tuan-tuan lihat bagaimana umat Islam menguasai perkapalan ini tetesan apa yang Allah sebut dalam Quran dan antara nikmat Allah Allah jadikan kapal-kapal ini boleh bergerak kalau Allah jadikan kapal tu tak bergerak duduk tengah laut nanti tu atau tenggelam tapi ni memang Allah berikan kapal ni boleh belayar. Di sebalik dia besar. Di sebalik cipta daripada besi atau sebagainya boleh terapur. Kita belajar tuan-tuan. Besi tenggelam. Tak mungkin besi terapur. Tapi Allah berikan ilham pada manusia. Menjadikan kapal-kapal ini bukan sekadar terapur. Besar. Boleh bawa kapal terbang. Tuan-tuan tu kapal pengangkutan tentera. Kita tak ada kapal tu. Ni negara-negara besar ada lah. Negara China, negara Rusia... Negara Amerika. Kalau ke Asia ni Thailand je ada. Dia panggil kapal pengangkut. Kapal pengangkut. Kapal pengangkut. Yang atas ni boleh tak kapal terbang. Kita ke Asia Tenggara ni cuma Thailand. Itu pun Thailand rugi besar. Sebab tak padang. Kos dia tinggi. Akhirnya tu bengkalai. Dia apa ni sekung kat situ. Dia tak bergerak lah. Sekung ni tak bergerak. ni negara macam Amerika disentiasa bergerak. Dengan digerakkan dengan kuasa nuklear. Yang berpuluh even ratus jet boleh mendarat di atas kapal tersebut. Bayangkan kapal, kapal tu boleh buat kapal terbang. Tak fighter ke, pejuang dan sebagainya. Yang nikmat yang Allah dikan laut ini satu medium yang paling hebat dalam pengangkutan. Kapal terbang dia boleh bawa juga. Tapi sedikit. Mahal. Tapi kapal dia boleh bawa banyak dan murah. Ini kereta yang kita import. Datang. Beribu dah tak naik apa, naik kapal. Nak naik kapal terbang, berapa buah je boleh naik? Berapa buah? Kita pun naik pun sempit-sempit kapal terbang. Yang kurus-kurus, Alhamdulillah lah. Yang jenis XL naik kapal terbang, duit ekonomi. Macam kena sumbat nanting rasanya. Nak tunggu lah panjang. Itu belum cerita kereta besar. Maka Allah dia kapal, Allah jadikan kapal satu nikmat. Angkut semua benda. Boleh angkut kapal terbang, boleh angkut kereta. Boleh angkut rumah sebiji ke, boleh angkut macam-macam. Saya ingat bila saya naik kapal pergi Mekah. Termasuk tingkat bawah saya. Tingkat bawah tu penuh. Lorinya kereta penuh. Tingkat pertama ni letak lori-lori. Tingkat kedua ni tingkat untuk orang kahwin. Jadi sebilik dua orang, sebilik dua orang. Ni zaman saya naik kapal dua orang. Ni kapal ni tak besar sangat. Boleh muat seribu orang je. Lepas tu tingkat ketiga ni tingkat dom. Yang sekali duduk 20 orang, 30 orang dom. Ada TV sebiji, tanda kongsi. Lepas tu ada kenteng. Hari pertama dia ada, ada makanan, hari kedua, ketiga semua tak ada makanan. Licin. Orang duduk atas kapal ni lapar orang punya. Kemudian masuk tingkat ketiga. Eh, tingkat keempat. Tingkat keempat ni yang sebilik empat orang. Tu tingkat kelima, dia tingkat. Ni staff dia. Tingkat keenam. Naik, tingkat-tingkat. Kita tingkat. lihat dengan kapal tadi. Boleh muak semua. Lori, bas, kereta. Yang Allah sebut dalam Quran, Walahul jawarin musya'at. Kapal-kapal yang besar yang dibina dengan kukuh kal a'lam seperti gunung ganang yang belayar di tengah lautan fa ayyi ala rabbikuma tukadziban nikmat manakah lagi kamu cuba dustakan Tadi ini semua nikmat Allah yang Allah tunjuk ni Allah sebut yang saya katakan nikmat ini sebahagiannya tak wujud waktu itu dan wujud sekarang Allah membuka ruangan manusia berfikir untuk memanfaatkan ilmu yang Allah sebut dalam al-Quran ini untuk mereka mencipta apa yang Allah sebut. Menjadi manfaat dan faedah kehidupan mereka di dunia. Semuanya ini datang daripada nikmat Allah Ta'ala. Maka nikmat manakah lagi kamu cuba dustakan. Ini semua daripada Allah. Wallahu'alaikum warahmatullahi